அதுக்கப்புறம் அது போட்டுக்கோ. Kerana tu jam sana dia beli perangra. Dia ke atas. Tuhan kita berapa ni tu beli beli. Mana? Lagi seribu buat yang seribu. Thank you.
Kok kelingan ibu mau kelka, memang dia baru dong. Udah kena mata ya, lima. Tuh titiu mengkip, mengkip. Ini dah 11 minit. Kecil bapak ibu ngecil bibir ni. Kita mau yang bermasa ya. Dua ribu pulang. Apa kira kau buat seribu kes air ni. Diego tahu diri dong
jahit dan jaring ke bohong. Ya 1000 cuman Ci. Piye sebuah ini kena ya. Ya punya bukti oh ya. Karena biar parkir coba dikit hidup parkir tuh sih. Sinilah, inilah suasananya di pagi hari. Geng, ha. Selamat pagi. Itu lagu mana yo kara jadi cara ikatnya memang tekar bagi itu tu ha surut bagi tu
Engkau tip je mahu ni kau. Ayat tak nak tuar tu terlampung ni. Suada ni orang ni dor mesti kot tip ni. Ni ngot tus kau ni, ngot tus kau ni. Ni tip kayu ha kau. Bantu ombak ah ya ni. Pakai ni bangkit, ucak bo. Terlampung je mah tadi. Jadi kita terlampung. Kau nak kik je? Nak kik arun ni lah.